usul yang ke-35. Tidak ada satu pun hadis sahih atau hasan tentang kelebihan sembahyang sunat khusus dengan kaifiat dan bacaan-bacaan tertentu pada tiap-tiap hari atau tiap-tiap malam dalam seminggu. Kalau ada pun hanya hadis maudhu. Tempat kita khususnya, dia tak kisah sangat benda-benda macam ni. Asalkan ada dalam kitab-kitab tertentu, orang-orang yang dikagumi, imam-imam yang besar, sudah dakap tu. Khususnya agak berleluasa di kalangan orang-orang sufi. Sebab kitab-kitab sufi yang banyak ada benda-benda macam ni. Sebab itulah kita kena umumkan pengajian hadis ni dalam masyarakat. Kalau tidak, dia jadi mangsa sampai bila-bila. Satu, man salla lailatas sabt arba'a raka'atin yaqra'u fi kulli raka'atin fatihatal kitab marratan wa qul huwallahu ahad 25 marrah harramallahu jasadahu 'alan nar. Maksudnya sesiapa mengerjakan 4 rakaat salat pada malam Sabtu, dalam setiap rakaatnya ia membaca Fatihatul Kitab 1 kali dan qul huwallahu ahad sebanyak 25 kali. Allah akan mengharamkan jasadnya kepada neraka. Hadis contoh 1 tadi terdapat di dalam Al-Mawdu'at Ibnul Jauzi. Al-Fawaidul Majmu'ah, ini pun memang kitab tentang hadis maudhu. Karangan Asy-Syaukani, Tanzihus Syari'ah Al-Marfu'ah, Ibnu Arraq Al-Kinani, Al-La'ali'ul Masnu'ah, Jalaluddin As-Suyuti. Hadis diriwayatkan oleh Al-Jauzaqani daripada Anas secara marfu'. Secara marfu' itu maknanya dikaitkan dengan Rasulullah lah. Kononnya Anas mengatakan itu sabda Rasulullah. Ia adalah satu hadis maudhu'. Perawi-perawi dalam isnadnya terdiri daripada orang-orang yang majhul dan matruk. Mana orang yang tidak dipakai oleh ulama hadis riwayatnya. Ibnul Jauzi setelah mengemukakannya berkata, ini adalah hadis yang tiada asalnya. Kebanyakan perawi-perawinya majhul. Seorang saja ada majhul ni, dia jadi dhaif dah. Apatah lagi beberapa orang. Maksudnya, sesiapa mengerjakan 4 rakaat salat pada malam Ahad, ia membaca pada setiap rakaatnya Fatihatul Kitab dan 15 kali Qul huwallahu ahad. Allah akan memberikan kepadanya pada hari kiamat nanti pahala orang yang membaca Al-Quran sebanyak 10 kali dan pahala orang yang beramal dengan kandungan Al-Quran. Pada hari kiamat nanti, ia akan keluar dari kuburnya dalam keadaan wajahnya seperti bulan pada malam purnama. Allah akan memberi kepadanya dengan setiap rakaat, yakni rakaat yang telah dikerjakannya 1000 bandar dari mutiara. Dalam setiap bandar ada 1000 istana dari zabarjad. Dalam setiap istana ada 1000 rumah daripada yakut. Dalam setiap rumah ada bilik besar daripada kasturi. Dalam setiap bilik besar itu pula ada 1000 katil. Di atas setiap katil ada seorang bidadari. Dan di hadapan setiap orang bidadari pula ada 1000 dayang dan 1000 pelayan. Hadis contoh kedua terdapat di dalam Al-Mawdu'at karangan Ibnul Jauzi, Al-La'ali'ul Masnu'ah As-Suyuti, Al-Manarul Munif Ibnul Qayyim. Ini semua ni kitab-kitab hadis maudhu. Dan benda ni ada tersebut juga di dalam Ihya itu. Hadis contoh 2 juga maudhu'. Di dalam isnadnya ada beberapa orang perawi majhul. Ibnul Jauzi yang berkata, ini adalah hadis maudhu'. Isnadnya gelap dan kebanyakan perawinya majhul. Contoh yang ketiga, maksudnya sesiapa bersembahyang pada hari Rabu 12 rakaat ketika matahari sudah naik agak tinggi, di mana ia membaca dalam setiap rakaat Fatihatul Kitab 1 kali, ayat Al-Kursi, Qul huwallahu ahad, yakni surah Ikhlas 3 kali,
dan al-muawwidhatain, yakni qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas 3 kali. Niscaya berserulah malaikat di sisi arasy, wahai hamba Allah, mulakan semula amalanmu, kerana Allah telah pun mengampunkan dosamu yang lalu. Jadi kira start baru. Ini baru nak kira lepas ni. Mana dosa semua tu yang dulu hapus semua. Allah juga mengangkat azab kubur, kesempitan kubur dan kegelapannya daripadamu. Allah juga mengangkat kesukaran-kesukaran pada hari kiamat daripadamu, dan diangkatkan baginya pada hari itu amalan seorang Nabi. Hadis contoh ketiga terdapat di dalam Ihya Ulumuddin, karangan Imam Al-Ghazali. Qutul Qulub, karangan Abu Talib Al-Makki. Al-Ghunyah li Talibi Tariqil Haq, ini karangan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dan Al-Athar Al-Marfu'ah, karangan Al-Laknawi. Al-Iraqi di dalam kitab takhrij hadis Ihya-nya menulis, ia diriwayatkan oleh Abu Musa Al-Madini. Katanya perawi-perawinya thiqah, padahal ia adalah hadis murakkab. Maksudnya hadis yang sanadnya direka dan diada-adakan. Itu makna hadis murakkab. Dalam istilah hadis, kalau kata hadis murakkab, hadis yang sanadnya direka dan diada-adakan. Dia nak mengeliru kawan, oh ni sanad dia. Jadi reka ni kita boleh pilih orang yang baik-baik dalam sejarah, dalam kitab-kitab rijal tu pilih yang baik-baik. Jadi orang yang tak tahu kata, tengok cek, ni bagus ni bagus. Padahal dia letak sanad itu, dia reka. Yang keempat, maksudnya, sesiapa mengerjakan 2 rakaat solat pada hari Selasa, di antara solat zuhur dan asar, di mana ia membaca dalam rakaat pertamanya Fatihatul Kitab, surah Al-Fatihah lah maksudnya, dan ayat Al-Kursi 100 kali. Dalam rakaat kedua pula, ia membaca Fatihatul Kitab dan Qul Huwallah, yakni surah Ikhlas 100 kali, dan berselawat pula kepada Muhammad 100 kali. Allah mengurniakan kepadanya pahala orang yang berpuasa bulan Rajab, Sya'ban dan Ramadan. Ia juga mendapat pahala seperti orang yang mengerjakan haji ke Baitul. Ditulis juga baginya kebajikan sebanyak bilangan orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bertawakal kepadanya. Contoh yang keempat, ini ada dalam Qutul Qulub Abu Talib Al-Makki yang menjadi rujukan utama ataupun asas kepada kitab Ihya Ulumuddin. Al-Ghunyah, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Al-Iraqi di dalam takhrij hadis Ihya-nya menulis, ia diriwayatkan oleh Abu Musa Al-Madini dengan sanad yang lemah. Tidak terdapatnya dengan hadis-hadis yang termasuk di bawah usul ini. Itu di dalam kitab-kitab hadis yang muktabar sudah cukup membuktikan ia tidak berasas dan tidak berasal. Tambahan pula, ia hanya tersebut di dalam kitab-kitab yang mengumpulkan hadis-hadis maudhu'. Itu paduannya. Adanya hadis-hadis seperti itu di dalam kitab-kitab tokoh-tokoh sufi terkenal seperti Imam Al-Ghazali, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dan lain-lain, tidak akan menjadikannya sahih. Bahkan tidak pelik jika ia tersebut di dalam kitab-kitab tasawuf. Kerana hampir-hampir tidak wujud kitab tasawuf yang bersih daripada hadis maudhu'. Cuba ambil kitab yang muktabar dalam tasawuf. Mana yang tidak ada hadis maudhu'? Ini adalah satu kenyataan. Al-Ajaluni pula berkata, janganlah seseorang terpedaya kerana ia ada tersebut di dalam kitab Qutul Qulub, Ihya Ulumuddin, Tafsir Al-Tha'labi dan lain-lain. Perincian tentang bid'ah apa ni tempat kita dululah kurang. Kemudian ni barulah ada nak bincang bahagian dia. Sebab apa? Sebab pengajian hadis pun kurang. Dia sunnah, lawannya bid'ah. Bila kita belajar sunnah, tak dapat tidak kena tahu bid'ah. Jadi benda-benda macam ni kurang belajar dulu. Mudah je kalau kita perhatikan sejarah perkembangan ilmu di tempat kita kan. Kebanyakannya orang fiqh Syafi'i, kebanyakannya tok guru. Inilah punca ilmu di tempat kita. Kebanyakannya fiqh, bukan hadis. Hadis boleh bilang saja. Seorang dua. Dulu sangat
Sikit. Dan kita hadis ni tak baca. Pondok-pondok yang besar ada. Itu pembaca pun dia terjemah gitu ya. Bukan khatam, Bukhari apa ini tak ada budaya. Dulu. Sekarang dia baru nak ada. Dengan sebab itu perincian tentang bid'ah apa tu. Bahkan ini pengalaman saya. Ramai orang yang belajar cara lama kan. Sehingga dia tak pernah dengar ni pembahagian bid'ah hakikiyah, idhafiyah. Tak pernah dengar. Jadi dia pelik lah. Hari mana macam ilmu baru gitu. Yang dia tahunya bid'ah tu bagi 5 tu lah. Pembahagian hukum tu. Pembahagian hukum tu lah juga pembahagian bid'ah. Ada bid'ah ni wajib, ada bid'ah sunnah. Itu saja. Pembahagian ni dia tak pernah terdedah. Walaupun dia sangat alim. Bukan pondok dah. Tak tahu lagi. Sama juga macam tauhid kan, akidah. Dia tahu cara ni saja, cara lain sikit pun dia tak tahu. Tak terdedah. Padahal bukan pondok dah tu. Bayangkanlah orang biasa ni macam mana. Jadi dulu, yang mendominasi agama, sistem tu dulu, sampai ke sekarang. Jadi dia tak tekan benda-benda. Bahkan yang duduk belajarnya, kita macam Kashful Ghaibiyah, Al-Jawharul Mawhub, yang bercampur bau. Ada yang sahih, tidak sahih, maudhu' pun ada. Dan dia tak kisah mana benda-benda begitu. Itulah yang kita terima sekarang ni akibat tu. Dan orang-orang yang bawa Islam, menyebarkan Islam dulu, dia orang-orang sufi ramai. Sebab itulah masuk sekali dengan kitab-kitab tadi tanpa mempelajari ilmu hadis. Kalau kita perhatikan, bid'ah macam ni yang tersebar dalam masyarakat ni kan, bila dia sebar, dia cukup jaga tu. Kalau bilangan dijaga, masa dijaga betul, untuk mengambil alih sunnah yang sebenar. Sunnah yang sebenar tu dia buat mudah-mudah pula. Tokok tambah sana sini, tak kisah pula. Sehingga mengelirukan orang. Benda tu tak ada asas pun, tapi dia amal dengan tetap. Seseolahnya yang Rasulullah SAW ajar tu, tak sempurna, tak cukup lagi. Dia tidak beriltizam dengan yang sahih. Seseolahnya tak cukuplah Nabi ajar. Yang tambah banyak-banyak tu daripada mana? Tak ada asasnya. Seseolahnya kita secara senyap-senyap, secara tak sedar, kita telah menyamakan orang lain dengan Rasul. Itu bahaya tu dah. Bahaya tu, akidah tu jadi tu. Seolah-olahnya Nabi SAW tak menyempurnakan lagi syariat. Ajaran dia, sunnah dia. Jadi perlu orang lain boleh tambah. Kalau macam tu, sampai bila orang nak tambah? Mungkin orang lain akan tambah lagi, orang lain akan tambah lagi. Baik lama-lama akhirnya tinggal. Dengan adanya banyak benda-benda macam ni, akhir sekali sunnah Rasulullah akan ditinggal. Itu sebenarnya perancangan musuh-musuh ni di sebalik menyebarkan hadis-hadis maudhu' ni. Kitab Syekh Abdul Qadir Jalani, Al-Ghunyah li Talibi Tariqil Haq. Wallahu a'lam. Saya pun susah juga. Yang bagus banyak, tapi yang mengaruh pun banyak. Saya tidak dapat pasti ini kitab Syekh Abdul Qadir Jalani sungguh ke atau tidak. Atau ini sebahagian daripadanya telah ditokok tambah oleh orang-orang yang tidak bertanggungjawab. Kalau kita mengandaikan dia tu memang alim lah, memang dia tahu hadis ni, dia tak akan masuk. Sebab katanya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ni dia kuat jaga sunnah. Kalau jaga sunnah, ini sudah membatalkan sunnah. Melangkaui sunnah, nak melebihkan benda bid'ah daripada sunnah. Ya ke betul? Jadi kita jadi ragulah. Kalau betul sebagaimana yang diketahui daripada sejarah hidup, dia cukup jaga sunnah, cukup jaga akidah. Itu saya kata banyak yang bagus. Tetapi banyak juga yang mengganggu macam mana. Saya tak pasti. Kalau dia tu betul-betul, sebagaimana yang kita tahu, saya percaya tidak ada. Mungkin sebab kitab-kitab ni lama-lama ada orang tokok tambah. Kalau Nabi orang sanggup, berani buat, berdusta atas nama Nabi, atas nama Syekh Qadir Jalani, apa saja. Kadang-kadang dia tidak terlibat pun. Orang-orang yang nak merosakkan agama ni sebenarnya, yang mencemarkan nama dia. Jadi saya tidak yakinlah benda-benda ni ada. Kecuali kalau kita kata kitab ni sudah ditokok tambah oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Itu lebih baik, sangka baik terhadap dia. Hampir-hampir tidak ada satu kitab tasawuf yang kosong daripada hadis maudhu'. Mesti ada hadis maudhu'. Misalnya kitab Syekh Qadir Jalani yang disebut. Ada. Kitab Imam Ghazali, Ihya Ulumuddin. Ada. Kitab Qutul Qulub. Banyak sangat. Jadi kalau macam ni, kalau kita sangka baik nak membersihkan nama dia, bagi saya lebih baik saya kata ini tokok tambah orang lain, bukan dia. Orang-orang tasawuf ni pun pelik pegangan dia. Sebab itu dia susah nak ngam. Orang kata nak ngam dengan orang hadis. Sebab cara dia tu, memang dia suka kepada hadis-hadis maudhu'. Yang keduanya, bila orang percaya kepada dia kan, orang akan amal. Terutamanya pengikut-pengikut.
Jadi akan mengamalkan sesuatu yang salah lah. Dia akan kata, takkanlah dia tak tahu. Sebab apa? Dia selalu mimpi Nabi. Dia bawa ke situ. Ini alasannya. Selalu mimpi Nabi. Takkan dia tak tanya. Dan Nabi boleh cerita bila-bila masa pada dia. Jadi seseolahnya apa yang ada dalam kitab ni sudah disahkan oleh Nabi. Oh, itu bahaya. Bahaya sangat. Itu masalah akidah dia tu juga tu. Tapi kadang-kadang orang tak sedar. Ni masalahnya orang-orang ni dia kata tak apa, ini hadis dhaif pun, hadis dhaif boleh pakai untuk fadail. Dia kena faham. Kalau kita kata dhaif lah. Dhaif bukan semua dhaif boleh pakai. Dhaif jiddan tak boleh pakai. Kalau nak pakai pun tak boleh ada kepercayaan ini yang Nabi ajar kita boleh. Mengharapkan aku buat ni dapat pahala, tak boleh. Salah. Jadi kalau macam tu buat apa? Tak ada guna buat kalau macam tu, dah tak boleh pahala. Tak boleh nak mengharapkan pahala kita buat ni